Terima kasih saya ucapkan kepada Puan Yang di-Pertua atas peluang yang diberikan kepada saya untuk menyertai perbahasan Belanjawan 2024 di Dewan Yang Mulia ini. Saya ingin mengucapkan tahniah kepada Yang Amat Berhormat Tambun, rangkap Menteri Kewangan di atas pembentangan Belanjawan 2024 di bawah Kerajaan Perpaduan yang bertemakan Ekonomi Madani Memperkasa Rakyat. Di kesempatan ini, saya juga ingin mengucapkan tahniah kepada Majlis Bandaraya Petaling Jaya kerana menjadi PBT yang pertama mendapat pengiktirafan Bandar Mesra Kanak-Kanak oleh Tabung Kanak-Kanak UNICEF pada September 2023 yang lalu. MBPJ juga PBT pertama di Malaysia yang mempunyai Ahli Majlis Kanak-Kanak. Untuk makluman Puan Yang di-Pertua, majlis tersebut terdiri daripada 45 orang kanak-kanak yang akan sentiasa memantau dasar serta belanjawan PBT agar bukan sahaja mematuhi kehendak dewasa tetapi juga kanak-kanak. Saya berharap mutu perbahasan dan adab tertib ahli-ahli di Dewan Yang Mulia ini tidak kurang daripada mereka. Puan Yang di-Pertua, pertamanya saya menyambut baik usaha Ekonomi Madani yang sentiasa menitik beratkan perusahaan mikro, kecil dan sederhana ataupun PMKS kerana mereka inilah antara aset terpenting tunjang kepada ekonomi negara. PMKS menyumbang 97% daripada semua perniagaan di Malaysia dan 48% jumlah penggajian pekerja. Tetapi hanya menyumbang 37% kepada KDNK negara, 12% ekspor dan 0.1% sahaja pertumbuhan produktiviti. Sekiranya PMKS lembap, maka separuh gaji pekerja di Malaysia tidak akan naik dan keadaan ini pasti tidak dapat membantu kita menuju ke arah negara berproduktiviti dan berpendapatan tinggi. Melihat kepada Belanjawan 2024, kerajaan menyediakan peruntukan sejumlah 44 bilion di bawah MOF, MITI, KUSKOP, KKD dan KPLB dan di bawah pelbagai agensi seperti Bank Negara, BSN, Tekun, Kazana, SJPP, Amanah Ikhtiar, MDEC, MARA, SME Corp dan banyak lagi. Laporan Bank Dunia mengesahkan bahawa dalam tempoh 2016 hingga 2019, lebih 270 program sokongan PKS yang berbeza ini telah dilaksanakan oleh lebih 80 agensi daripada pelbagai kementerian. Tahun 2019 sahaja, 71 agensi yang berbeza termasuk jabatan, agensi kerajaan dan syarikat GLC telah menjadi penyelia pelaksanaan program sokongan PKS dan usahawan di seluruh negara. Dari sudut yang lain, saya mempunyai kegusaran tentang kementerian mana dan agensi apa yang sebenarnya dikhususkan untuk menjaga PMKS ataupun SME kita. Persoalan lebih pokok adalah, adakah pembentukan institusi lama masih relevan dalam menghadapi cabaran masa depan PMKS kita? Puan Yang di-Pertua, kita semua sedar bahawa hanya tembakan yang bersasar akan hit the target dengan izin. Sebaliknya, tembakan rambang tidak akan terkena apa-apa. Memandangkan program yang bersasar akan membawa impak maksimum, mengapakah kita masih berjinak-jinak dengan tetapan institusi lama yang terbukti tidak mampu memartabatkan PMKS kita selama ini? Saya ingin mengesyorkan kepada Kabinet konsep pusat sehenti PMKS, iaitu perkasa dan perluaskan SME Corp umpamanya yang dilihat lebih lengkap ekosistem sokongannya untuk merangkumi segala urusan dan bantuan PMKS dan meletakkan SME Corp di bawah sebuah kementerian yang khusus untuk menjaga PMKS. PMKS kita boleh membuat permohonan bantuan melalui satu portal online secara telus, cekap dan profesional. Melalui pusat sehenti ini, mereka juga boleh terdedah dengan rantaian bekalan antarabangsa, menjadi pembekal atau vendor kepada MNC GLC dan terlibat dalam dunia ekspor. Agensi-agensi lain harus disepadukan di bawah konsep pusat sehenti bagi mengoptimalkan operasi kerajaan. Saya juga sedar bahawa tetapan institusi lama adalah berhajat untuk membantu PMKS Bumi Putera. Ini merupakan satu aspirasi murni yang dikongsi semua. Namun kaedah lama terbukti tidak mencapai matlamat yang diiktiarkan. Dapatan ini disahkan bukan oleh saya saja tetapi oleh hasil kajian Institusi Masa Depan Malaysia, MASA, yang mana Pagoh memegang jawatan pengerusi dan Putrajaya menjadi ahli lembaga pemegang amanah.
Laporan awal status sosial ekonomi Bumi Putera yang diterbitkan pada tahun 2009 menyebut bahawa matlamat mencapai 30% equity sudah tidak begitu tepat. Sebaliknya, penglibatan secara langsung dengan aktiviti komersial dan perindustrian adalah penting demi menjana nilai tambah, mewujudkan peluang pekerjaan dan vendor serta membangunkan kluster dan rangkaian bekalan dan ekosistem ekonomi Bumi Putera. Puan Yang di-Pertua, jika ini dibaca bersama dengan kelembapan produktiviti, nilai tambah dan daya ekspor keseluruhan PMKS di Malaysia, kita dapat membuat dua kesimpulan, iaitu yang pertama, kerajaan wajar terus membantu PMKS Bumi Putera melalui kaedah menaiktarafkan nilai tambah, produktiviti dan rangkaian bekalan mereka dan bukan terus memberikan grant, kelengkapan dan pinjaman sahaja. Yang kedua, kerajaan wajar meraihkan sokongan dan bantuan PKMS tanpa mengira warna kulit dengan izin PKMS agar daya saing PMKS dapat dipertingkatkan secara lebih drastik. Pendekatan baru ini akan dapat mengantara bangsakan PMKS kita dan akhirnya turut akan membantu mewujudkan PMKS Bumi Putera yang lebih berdaya saing. PMKS yang berdaya saing juga dapat menawarkan gaji yang lebih tinggi kepada pekerja yang mana majoriti juga adalah Bumi Putera. Semoga pendekatan baru ini dapat menumpukan usaha kita semua untuk memperkasakan PMKS dari Johor ke Kedah, dari Kelantan ke Borneo. Saya yakin anjakan ini juga dapat melahirkan lebih banyak jago seperti Aerodyne Group milik Encik Kamaru, Skychip milik SK Fong dan Russell Taylor milik Satish Kumar. Seperti apa yang dikongsikan oleh Kamaru Aerodyne dalam wawancara beliau, beliau tidak pernah mendapat bantuan kerajaan kerana beliau, ikut kata beliau, adalah seorang entrepreneur dan bukan grantpreneur. Kerana birokrasi, pilih kasih dan ketidakcekapan telah pun menggagalkan usaha kita sebelum ini, yang dapat grant tidak berdaya, yang tidak dapat selalunya berjaya. Puan Yang di-Pertua, saya juga ingin mencadangkan agar bukan sahaja program bantuan PMKS, malah semua program kerajaan harus dinilai keberkesanan mereka oleh pihak audit luaran. Saya menyahut juga cadangan daripada Kuala Selangor tadi, iaitu monitoring dan evaluation is utmost important. Sebarang program besar wajar memperuntukkan, contohnya 0.5% belanjawan untuk tujuan evaluation by third party dengan izin. Saya turut berharap apabila anjakan paradigma ini berlaku, ianya turut akan disokong bukan sahaja oleh ahli kerajaan tetapi juga oleh pembangkang dan tidak dipermainkan sentimen-sentimen perkauman sempit kerana Pago dan Putrajaya juga senadi dalam hal ini. Puan Yang di-Pertua, saya juga mengalu-alukan langkah pergabungan Bank Pembangunan Malaysia, SME Bank dan Exim Bank seperti yang dinyatakan dalam laporan DH. Institusi Kewangan Pembangunan, DFI, dilihat mempunyai standard dan amalan tabik urus korporat yang lebih lemah meskipun banyak daripada mereka sekarang menjalankan perniagaan yang sama seperti bank komersial. Memang, DFI perlu diperketatkan tabik urus mereka kerana mereka menggunakan dana awam iaitu duit rakyat. Saya berharap bahawa insiden yang mana bekas pengurus pengarah Bank Pembangunan diheret ke mahkamah atas pinjaman RM400 juta yang diragui tidak akan dan tidak boleh berlaku lagi. Di samping itu, saya juga menggesa Bank Negara Malaysia dan Suruhanjaya Security supaya menimbang semula untuk mengeluarkan lesen-lesen bank yang boleh menawarkan perkhidmatan kepada PMKS. Untuk makluman, Puan Yang di-Pertua, selepas krisis ekonomi melanda Malaysia sejak tahun 1998, bekas Menteri Kewangan mengarahkan penutupan dan penggabungan bank-bank kecil sekaligus mengurangkan bank dari 22 buah pada tahun 1990 kepada hanya 10 buah bank menjelang 2022. Syarikat kewangan juga dikurangkan daripada 45 buah kepada 10 buah sahaja. Akibatnya, PMKS makin sukar mendapat pinjaman atas alasan mereka tidak layak. Padahalnya, bank-bank besar lebih cenderung meminjam kepada korporat besar, kepada GLC, MNC dan lain-lain kerana lebih selamat dan tidak perlu mengendalikan kertas kerja dan penilaian yang rumit bagi mereka. Saya berpendapat walaupun
bekas Menteri Kewangan berjaya menguruskan empayar perniagaan perbankan beliau sehingga ke Afrika. Rasional untuk menyekat lesen perbankan sudah tidak lagi relevan. Sudah tiba masanya bank negara mengeluarkan lesen-lesen bank yang lebih supaya sektor PMKS boleh mendapat akses kepada modal dan merancakkan pengembangan ataupun proses otomasi perniagaan mereka. Puan Yang di-Pertua, kedua, tentang EV. Saya melihat dasar belanjawan 2024 ini menunjukkan bahawa kerajaan komited untuk memacu pertumbuhan negara yang mampan dengan menekankan langkah-langkah insentif yang menyokong pertumbuhan ekosistem EV yang kondusif ke arah negara berpendapatan tinggi. Justru, saya amat menyambut baik inisiatif kerajaan yang memperkenalkan skim galakkan penggunaan motosikal elektrik untuk pemberian rebat sehingga RM2,400 kepada rakyat yang berpendapatan tahunan RM120,000 ke bawah. Hal ini kerana Malaysia mempunyai hampir 13 juta pengguna motosikal dari sebahagian populasi penduduk sekitar 33 juta. Malaysia juga merupakan negara keempat tertinggi di dunia yang mencatatkan 83% isi rumah memiliki sekurang-kurangnya satu motosikal. Rebat tersebut akan menjadikan bahawa motosikal elektrik masih dalam kategori mampu milik dan praktikal untuk digunakan ke mana-mana destinasi sekalipun dalam aliran trafik yang sesak. Memandangkan mobiliti hijau menjadi antara bidang fokus di bawah pelan Hala Tuju Peralihan Tenaga Negara, minta maaf, bagi menggerakkan industri high growth, high value, Kementerian Kemajuan Kerajaan Tempatan dan pihak berkuasa tempatan harus memudah carakan penempatan infrastruktur pengecasan motosikal elektrik. Dan saya mohon tanya bagaimana mereka boleh memudah carakan penempatan tersebut. Kementerian Kewangan juga harus memanfaatkan perolehan awam yang mengutamakan motosikal elektrik. Selain itu, saya ingin mencadangkan agar kerajaan dapat meneliti dan mempercepatkan proses pembinaan kemudahan supaya dapat menghalalkan penggunaan kenderaan micro-mobility termasuk e-scooter. Setakat ini, micro-mobility seperti moped, PMD iaitu skuter berkuasa elektrik yang mempunyai kelajuan maksimum 50 km sejam masih dilarang digunakan di atas jalan kerana bertentangan dengan kaedah-kaedah lalu lintas jalan 2021. Sandbox oleh MOT harus dipercepatkan dan KPKT wajar meletakkan KPI supaya kemudahan sokongan e-skuter dapat dibina dalam kadar segera bagi mengatasi masalah batuan terakhir ataupun last mile connectivity sistem pengangkutan awam kita. Justru, dasar dan sokongan kerajaan berbentuk infrastruktur serta insentif-insentif EV yang pelbagai pastinya menarik minat bukan sahaja rakyat namun pelabur-pelabur asing oleh syarikat besar dan syarikat pemula untuk kekal produktif merancakkan pertumbuhan ekosistem EV di negara ini selain untuk memastikan negara-negara mampu mencapai karbon sifar seawal tahun 2050. Sekian sahaja ucapan perbahasan saya. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Petaling Jaya.